No bet. Ada emang beban. Scorpion betul lah Scorpion. Hai, assalamualaikum semua. Welcome back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ini, mana kemain game Roblox popular answer by Fat Will Game. Sungguh ramah nama developer dia ya. Tapi hari ni memang main bersama dengan YouTuber Roblox Malaysia lah. Kita ada Malufi, kita ada Cengkeri, kita ada Akif Iskandar, kita ada Dini, kita ada Mabiot. Maka itulah dia. Tapi itulah dia, seperti biasa, kalau korang nak tengok YouTuber Roblox Malaysia yang mana paling pandai sekali dalam game ni, tu lah sebab habis. Dan juga jangan lupa tinggal like, share dan juga subscribe. Stay tune, jom kita main sekarang. Okay, dah start. Oh, dah start. Okay, 1, 2, 3, cepat. Alam, cepat. Okay, language spoken in Europe. Oh, senang kan? What? Senang je. Oi, what? Nampak Iman cepat panjang kot. Easy. Dah lah. Cukup. Wait. Korang jawab. Apa? Russian, English, Italian. Russian. Faham. Creative. Allah, senang je. Frozen. Aku tahu lah, come on lah. My favorite character. Elsa. Korang tengok. Elsa. Allah. Sebut tengok awak. Easy lah. Adidah. Iman, kau kena tahu. Kita gang night. Diorang Adidah. Kita orang Rusia lah. Okay. Betul lah. Saya try. Betul. Easy peasy lah. Tinggi lah. Lima tinggi, Rumal. Kau punya point. What? Apa ni? Yes. What? Weh, dah laki. Dah laki ni. Ni. Eh, salah. What? Makan malam. Listen to music, mate. Kita dengar lagu kan. Let's go. Yeah. Aku tak tahu tu. Asal aku letak Slenderman. Aku dengan Kit sama-sama bengong. Ni penat jawab. Penarat ni, soalan-soalan ni. Ada kereta. Tingginya aku, apa ni Iman? Rendah sangat ni Iman. Sabarlah. Tak nampak. Asal salah. Okay, nasib baik. What do you mean? Apa sahaja aku letak water tadi? Bingung. Some people drink only with. Oh, ni Mat dah buat tadi. Senang je. Easy je. Come on lah. Nice, yes sir. Coffee, milk. Makan rendah ni ke? Juice pun boleh juga. Mal patutnya tulis orange juice sebab kamu papa. What do people usually eat for breakfast? Nasi lemak. Aku try. Ni. Apa salah? Okay, Mal, Mal tinggi sangat ni. Iman, kau jangan beli hint tu Iman eh. Banteng kau. Aku tak korang yang beli, aku lah kena. Abislah Dini, memang ketelur lah kat situ. Telur masak lah kau. Aduh, mana aku tahu. Lari Natal. Kita orang tahu lagu raya je. Oh, bukan ni. Oi, 10 point je. Oi, macam mana kau tahu lagu tu? What? Dah tengok, dah study ni. Mana dia? Aku tak tahu je lah. Aku tak tahu. Okay, aku tak jingle bell. Aku dapat 10. What? Jingle? Aku tak tahu. Aku letak je. Antara Mal, what animal you think of when you think India? Naim! Pablo, bukan! What?
apa jawapan dia, Mal? Easy. Elephant, aku kau. Yes. Wait, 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 bapa. Okay, ada boleh beli letup. Tak boleh letup eh. What do you cut with scissors? What do you cut with scissors? Iman bukan cakap. Oh, nampak. Iman pening, Iman pening, Iman pening. Aku tahu lah, okay, jawapan okay, sama lah. Gemar lah, terus aku mati dong. Gentle lah. Lemah lah Iman. Aduh. In this, you can keep a banana before it goes bad. Every day. Azhar dengan Mal. Alamak, apa jawapan cari Mal, cari je. Dia mana boleh lebih. Nanti dia hitam. Cari je. Hitam? Yes sir. Cari je, cari je. Terus saya tari. Mana ada? Ini tak ada. Tiga Mal member punya jawapan. Saja je banting. Tak bakal-bakal pun. Cepat-cepat. Tak muslim saya kan. Tak apa-apa. Dah live in the desert. Oh, saya tahu. Not bad. Ada. Ada memang beban. Scorpion betul lah, Scorpion. Dah lah dah. Asa Kemal. Terima je lah kekalahan. Kemal lah, brother. Ini tidak adil. Paling easy lah. Apa ni? Betul lah ni. Sama lagi. Of course. Of course. Come on lah. Oh, apa okay, buat? Come on lah. Yes, kamu tengok apa lah aku ni. Jailbreak. Banyak jailbreak. Jailbreak eh? Jailbreak. Jailbreak. Okay. Ini betul lah. Betul, Mat. Ui, aku dengar dah. Baik, sama dua aku dengar dah. Eh, salah. Aku jawab apa, Iman. Aku tahu kau jawab apa, Iman. Nanti dia. Let's go. Ui, Dini. Ui, let's go. Huh? Wait, what? Okay, Mat. Aquarium. It's a shark. Shark. Fish. It's a shark. Fish. Aku jawab. Ini yang tadi. Easy ni. Easy lah. Allah salah je pula. Cuba try Milo Ice, Iman. Cuba try Milo Ice. Dah tak nak aku. Iman, kena aku punya tapi point. Tapi rendah je, Iman. Rendah je. Tak boleh jawab orang yang sama. Alamak. Mal. Oh, air ke? Yes, sir. Air, Iman. Oh, air tadi lah. Laju. Ada kopi, Iman. Air paling rendah sekarang. Yes, sir. Next question. Uy. What the dog. What the dog, eh? Try ni boleh? Boleh tak? Tak tu. Habis habis syak. Yang ni lah. Sleep. What? Aku tak playing salah tu. Dia play eh. Aku run. Aku play. Name anime. Ni senang. Yes sir. Yes sir. Iman sama eh. Kemal aku perform benda ni. Macam nak ejek benda tu. Tak ejek. Kamus. Ikan. Bye-bye. Pablo je lah. Pablo. Aku koala kot. Koala. Lain benda lain. Ada juga koala. Ada. Koala Lumpur. They kick kids get lost in the... Alright, yes. Let's go. Cuma nak ejek benda tu kak? Tak tahu ejek habis. Google dulu. Dini tak tahu ejek, Dini. Tak tahu. Yes. What? Tak tahu ejek? What do you mean tak tahu ejek? Benda Halloween. Benda pun boleh. Tapi apa tu spider. Oh, ini yang tadi. Aku dah buat dah jawapan tadi. Apa tadi Mal jawab? Aku ambil jawapan Mal tadi. Apa? Amin, amin ni. Fish. Yes. No, not fish. Cat. Pablo. Kangaroo. Dog. Takpelah, jawab je lah. Oh, dah ambil kau tadi. Elephant. Lupa. Okay. Next. A joke that require a lot of education. Okay. Ni aku tahu easy je. Yes, sir. What? Come on, Haikal. Biar tahu je lah. Ingat tak tahu je. Doktor. What? Doktor. Name tak flower. Tak flower? What do you mean? Tak flower? Senang. Easy peasy lemon squeezy. Aku ingat kat microphone. Ada pendeknya dah. Tinggi lagi. Apa? Sabar. Lavender. Tak boleh. What? Ni. Fish. Oi, dia. Itu pasal. Apa ni? Oi. Rose. Apa ni dia? Rose paling famous eh. Okay. Oh, iyalah. Next question. Alamak. Ada dia. Aku try ni. Salah.
No. What? This material lah. Yeah. Sama tinggi. Batu masuk apa? Masa dia? Batil. Salah. Yo, kalau steel. Korang main Minecraft kau tahu. Okey, kenah okay, nah, terima kasih dah sebab bagi tahu. Kau bagi tahu kan dia ni. Yes. Biar jauh ya, biar. Thanks ada. Eh biar. Tak terkejut pun. Tak bagi tak terkejut pula. We share remember is hard to shop for. Which remember is hard to shop. Yes. Aku buat yang ni. Aku buat yang ni. Asal dua dah kau dengan aku. Belah dua dah. Kau jawab apa? Aku rasa aku tahu apa kau jawab. Tak bagi dengar sama. Takkan nak jawab pakai dorang kan? Sat, tak faham. Bye. Saya pun tak tahu. Oh, let's go. Yo, dini. Oh, last minute. Oh, dead. Let's go, dead. Ui, makin lama makin rendah. Oh, aku dengar dah. Aduh, kau tinggi sikit dong. Oh, ini dah orang. Ini. Takkan tak tahu kot. Yes, sir. Semua pokok, Mat. Oh, my God. Aduh, eh. Level 5 2 off. Okay, ni aku tu. Yes, sir. Name something you only find. Ada tak faham soalan tu? Ambillah, ambillah. Name something you only find tune off. What? Tune off? Apa ni? Name something you always find tune off. Dia macam ni, guys. Mula-mula. 3, 2, 1. Yes. Shoes lah. Apa yang datang dengan sepasang? Shoes. Oh. Yes, sir. Aku menang. Yes. Dah. Allah. Weather condition you have to drive in. Aku buat yang ni boleh. Oh, yeah, betul. Oi. Ju. Okay, sama. No. Bye. Yes. Aku jawab thunderstorm tak boleh. What do you mean thunderstorm tak boleh? Tak kira. Dia tak main sangat thunderstorm. What? Thunderstorm selamat. Masih selamat lagi. Ada asyik nombor 2 ya dah. Tak pernah. Okeylah tu nombor 2 daripada tak ada nombor langsung. Ya, yeah, okay. Oi, ni senang je. Soalan name a school kenapa, subject. Kenapa aku ujung-ujung ni? Easy. Memang tulis kat mana? Easy peasy lemon squeezy. Oh, bahasa Melayu kan? Bahasa Melayu. Mal bilat. Mal bilat. Saya suka semua subjek. Gila, gila. Ye, je. Name a type. Oh, ini dah tadi. Ini ambil Okey. Type. Pergi tulis Adi dah. Type. Bukan jenama. Okey. Bukan jenama. Apa. Ada jenis. Macam kasut ini, kasut tu. 3, 2, 1, kasut tu. Begitulah. Sneakers. Yes, sir. Dia bagi jawapan slipper. What? Sandal betul lah. Aduh. Sandal you find on the breakfast. Ni yang tadi. Wait, what? Okay, yes sir. Tapi of 15 course. Point je dulu. Nak dapat 25 point je susah tu. Ui, tinggi je. Jawab apa kau? Dia comeback. Apakah itu? Aduh. Hanya orang tertentu je tahu jawapan ini. Tak tahu je ke? Breakfast kan? Tak tahu je. Breakfast pun tak tahu je. Semestinya telur. Telur lebih tinggi dari bacon. Itu popular. Popular answer. Asal aku tulis ni. Ni kan famous answer. Oh ni tadi aku tahu dah. Takkan buat the same mistake dah lah. Okay, yes sir. Laju eh. Semua tu ni. Yang ni kita dah tahu dah. Serius lah. Tadi eh. Ya Allah. Serius lah. Ni Slenderman. Okay, dah. Okay. What Slenderman? What do you mean? Oh, senang je type of transportation. Ini paling famous. You it's paling famous. Famous. Grab. Weh, salah siapa cakap tu? Apa tu? Dah. 15 je. Apa pasal aku tak grab flight? Semua salah. Sorry. Saya saja je. Animal would see a farm but consider keeping aspect. Aku tak ingin. Yes sir. Oi, bapa tinggi tu ada. Kau tak apa tu? Kau mesti tak kau kan? Aki. Aku tak pick. Dah lah pick. Okay. Oh, recess. Apa? Kejar. Ah, yes sir. Tapi 20 point. Let's go. Ada bapa tinggi tu dengan Dini. Serius ah. Apa kau itu? Iman kau cakap lari Iman dah. Aku terfikir apa lari tu. Apa? What? Aku pergi tulis chasing. Ducks dulu. Oh, ikan tansyam ni. Easy.
Salah. Oh, eh, takkan tinggi. Best, best. Iman, salah. Swimming. Iman, swimming, swimming. Bukan, gila aku dah buat salah. Bukan swimming. Tinggi, tinggi, tinggi. Ah, dah aku tak macam ni. Benda sama. Diving. Kau. Swimming. What? Give me one. No, ilo. Oh, asal. Aku tak swimming salah. Swimming. Si, oh, eja I kuat. Aku betul WEK. Patut tak jadi. You find stuck at the bottom of your shoe. What? Apa benda? Okay, aku tahu. Aku tahu. Oh, yes, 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 yes. Oh, okay. Yes, sir. Eh, sama lah. Okay. Dah. Okay, so, let's go. Dah. Tak ada. Man, ini apa ni? Ini apa ni? Ini apa ni? Gam. What? Gam. Yes, sir. Chewing gum. Oh. Tapi itu jarang berlaku kepada saya. Oh, winter sport. Eh, macam mana AJ tu? Yes, sir. Ha? Eh, apa ni? Macam mana AJ? Macam mana AJ? Ha? Oh. Dah. Tak payah. Nombor 2 je dah. Eh, salah ke? Apa nama dia? Dia dapat jawapan pula. 15 je? What? Aduh. Dini dah. Tengok kenapa. Apa tu? Hoki. Skiing. Skiing. Oh, kena ada ying ke? Ying ke? Kena ada ying. Nak ying juga. Carry them. Oh, senang je ni. Yeah. Kita naik balik. Tingginya aku. Yes, sir. Oh my god. Aku dengar rendah. Akif dah lah. Akif dengan mafia buat. Rendah lah. Gula gula. Nasib aku tak nak tekan bom ni tau. Tak tahu rasa. Gula gula. Eh, tak payahlah Iman. Tak payah. Eh, boleh tu. Beli. Tadi tak boleh beli. Tak payahlah. Tezu, seriously? Okay. Aku tu boleh pistol. Apa ni? Name reason you go to park. Aha. What? Eh, salah. Oh. Okay, kita boleh. Oh, let's go. Wait. Bukan aku. Kau tunggu jap. Sumpah. Kambing betul. Oh, dia dah start main macam ni. Tak boleh. Bukan aku. Jawapannya adalah piknik, guys. Oh. Aku ni Iman. Eh, Iman, bukan aku lah. How many hours? How many hours? Every person needs to wake up. Aku dah kata you. Baik dah. Oh, tak, sebab Biot dah mati. So, kena cari salah satu kak. Terpaksa lah dah. What? Bapak! Mati! Yeay, mati! Oh. Macam ni cara main dia. Macam ni ya sekarang. Okay, kita tukar sekarang gameplay. Dini, aku kat belakang kau Dini. Boleh buat lagi tau. Tak boleh buat. Kau pina lagi. Ada kata dah bukan aku. Bapak, siapa tembak Mal? Mal, siapa buat Mal? Dini. Ini bukan semua mati. Aku pada ada robak. Gentle semua mati. Aku pada ada robak. Eh, sama-sama mati. Ada menang semua mati. Wah. Diorang menang dengan cara tipu, guys. Diorang menang dengan cara betuin, guys. Tak syok lah. Betuin. Aku tak bunuh aku. Yang tak buat tu dia tu. Yang buat tu budak tak pandai nampak yang tengah lari tu. Memang kambing dia tu. Memang kambing dia. What? Eh, aku tak sengaja. Aku nak buat Akif tadi. Tak sengaja. Name, ni aku tahu. Ni aku tahu. Aku tak sebab tadi. Aku tak nak. Let's go. Oh, okay. Dapat. Sejuk. Okay, dapat. Pineapple, Mat. Banana lah, Mat. Kau makanlah pineapple seorang. Something spirantus. Salah. Neutral lah. Yes, sir. Butter eh? Okay, thank you. What? What do you mean? Peanut butter kan? Jam, apa ni main jam? Sorry lah. Jam tangan dia? Tak. Jam nak bapak aku. If you were stuck in the desert, what would you want? Senang je ni. Mesti a friend. What the gila? Maksud saya begini. Teruk. Proton liat. Regular? Tapi maybe, asal 15 poin je tu. Tak mungkin lah. Mal buat apa tu 25 poin? Toyota berada. Toyota. Aku dah beli bukan regular lah. Asal dengan aku dengan Iman sama. Aku tu 5 EV. Oh, senang ni. Apa poin? 15 je. Yes, sir. Okay. Yes, sir.
Eh, kamu jawab apa Iman? Hai. Macam ni Inggerisnya. Jawapan aku dia macam kelompok dah bahasa Inggeris. Tak bisa bahasa Inggeris. Tak bisa bahasa Inggeris. Memang memang. Kelompok dah bahasa Inggeris apa? Iman nai. Geriak-geriak sabar. Kelompok dah bahasa Inggeris apa? Ada. Hai, Batman. Aku tengah. Hai. Apa ni something? Sabar. Okay, Yo. Yang ni aku tak tahu weh. Okay, sekejap. Aduh, apa benda? Okay, nice. Salah. Let's go. Ui, yeah. Bapak lah. Yang ni aku tak tahu weh. Ya Allah. Weh, aaaah. Salah. Tak eh, korang buat apa? Ni. Black Cat. Cauldron? Why? Apa tu Cauldron? Jahat dah semua main jahat dah sempat tak tipu. Okay, ni tadi tu senang lah. Semua main jahat dah, semua main jahat dah. Yeah. Orang-orang kaya boleh main jahat. Lah. Tak syok tu. Tadi dah syok lah, ni tak syok lah. Better do most of the time. Okay, ni easy lah. Easy eh. Eh, kiknya pendek ya. Bukan ada ini memang bos dia lebih sedikit daripada play ya. Teruk aku nak ambilkan robot aku untuk kacau korang. Aku tak ingat Man dah nampak kan. Ah Dini, itu TJ Dini. Oh dari TJ Dini ya. Dari TJ ya. Dari TJ ya. Biar TJ biar. Ya ada. Sama ajak. Apa ajak, Bap! Allah, kau bagus sangat. Aduh, bagus. Nice. No! Yes! Wui, hidup lagi. Take off, bear. Oh, alamak. Betul lah, okay, betul. Jawab aku betul. Nice. Oh. Nice. Lawan. Menahan diri macam tu. Eh, tak ombe. Apa be? Apa be? Apa be? Jahat si go. What? What is be? Aduh, oh. Kambingnya lah mati. Diorang menang dengan cara jahat guys. Serius. Menang dengan cara jahat eh. Iman dah nampak kan siapa yang kita nak cari mangsa depan ni kan. Apa kata kujak? Ada hal tu kujak. Apa kata kubur dulu. What? A few moments later. Oh. Ni fruit that is usually red. Red senang je. Takkanlah. Easy saja. Apa? Name oregano use. Ah ni tadi ni yang Jamal punya tadi kan yang salah aku salah buat. Aduh. Nice. Mal punya Toyota. Imagine. Aku ambil Honda pula. Yeah, Toyota. Imagine ambil Toyota. Toyota. Ni betul terus ni tadi tu, ni tadi. Kita tinggi betul lah dini eh. Ya, saya Iman rendah lah. Sabar. Dengan Dini. Weh, tu jangan jatuhkan aku. Aku rasa macam ada nak jatuhkan aku. Kadang-kadang bila kita di atas ni, ada orang tak senang kat bawah. Lagi-lagi biar tu. Kacau you kan? Oh, ni yang senang ni. Ni professional sport. Ni. Abang Dodo lah. Su. Siapa Ryan Mika? Siapa kau ni? Mana Ryan Mika ni? Tu, siapa Ryan Mika tu? Unexpected. Visitor. Jeng. Hari tu dekat natural disaster ada adalah seorang tu kan. Oh yo. Animal that black and white. Oi, black white pula main. Tak syok ah. Ai 15 je. What? 15 je? Apa lemah ke ni? Black white. Eh, oh, korang? Zebra. Zebra lah. Kau tak nak pergi zoo eh? Lah, berada. Tak ada ke? Tu Iman, kau ni memang minta 20 je. Lemah lah. Nasib kau memang malang eh. Oh, orang semua 25 je. Apa benda high NC? Orang dah kata tank. Orang dah kata dah tank. Tak lagi high NC. Ni you might see zoo. Hey, alah 20 je. What? Asal 15 poin mat. Ya Allah. Dah dapat sangat. Game ni bukan game untuk Iman lah. Apa tu? Gorilla. Gorilla? Oh, kamu jumpa kamu ke? Dah lah, Iman mati lah. Ya, doh.
Never winter sport. Yang winter sport yang tadi tu apa dia? Oh ni tadi terima kasih dah memberi. Okay, okay. Yang ada iing tu kan? Yang ada iing. Aku asal. Wow, yes, what? Yes. Alah, matilah, matilah. Serius, Mal menang dua kali berturut-turut, Mal. Easy win untuk Mal. Mal, Mal memang benar-benar. Mal sebab dia main jujur, kau tahu tak? Tak lah, aku matilah, aku matilah. No! Ada hal dia kena mati sebab dia main tak jujur. Dia tadi. Enggak, tengok Mal, main jujur. Menang dah banyak kali. Jadilah seperti Mal. Jawapan ni? Tak, sekarang ni Iman dia nak menang Iman ni. Aku dah menang 15. Kau tengoklah aku menang 2, kau menang 1. Tengoklah kat scoreboard. Itu saja video kali ni tentang game Popular Answer daripada kami YouTuber. Yeah, siapa banyak menang tadi? Mestilah saya. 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 Eh kamu. Eh kamu. Gila biot. Menang tak guys. Jumpa di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Mal dan YouTuber-YouTuber di sini. Ciao. Bye-bye. Bye-bye.